Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kembali bersama kami dalam podcast Sembang Santai yang bertajuk Perubahan Tingkah Laku dalam kalangan pelajar pendidikan khas di Sekolah SMK Irsyad. Saya selaku moderator pertama, iaitu Muhammad Abdul Syazwan bin Azmi. Saya Muhammad Usrin bin Rashidi. Kami menjemput 3 moderator pada hari ini. Saya dipangkan kamu ada buat temubual di SMK Irsyad. Boleh tolong ceritakan apa maklumat yang kamu dapat dari temubual yang kamu buat? Baiklah, pada hari kejadian kami telah menemubual seorang penolong kanan PBKI. Beliau ini telah memberikan kami banyak informasi lah. Tapi informasi yang paling utama, beliau membincangkan tentang RPI. Baiklah, apa itu RPI? RPI ini adalah rancangan pendidikan individu, di mana ini merupakan satu pembelajaran khas yang mana disediakan untuk murid berkeperluan khas atau murid yang memerlukan sokongan tambahan dalam pendidikan lah. Tujuannya ini adalah untuk memastikan setiap murid itu dapat belajar mengikut keupayaan mereka, keperluan dan potensi yang ada dalam diri mereka lah. Dalam temubual itu dia ada ceritakan apa langkah dalam penyediaan RPI? Ada. Dia begini, kita boleh fahami dia orang punya langkah macam mana pelaksanaan RPI ini. Pertama, diorang sebagai satu departemen, kita panggil departemen PPKI itu, diorang akan buat mesyuarat, dipanggil sebagai mesyuarat RPI, di mana dia melibatkan penolong kanan tersendiri, guru-guru PPKI, pembantu guru, dan juga pengetua sekolah. Kenapa pengetua terlibat? Sebab pengetua ini adalah merupakan ketua sekolah, di mana segala tindakan dipersetujui oleh beliau lah. Selepas itu, daripada sana, apabila tindakan tersebut dipersetujui, RPI tersebut dipersetujui, barulah diorang pergi langkah yang seterusnya. Tapi diorang tidak boleh start begitu saja. Daripada sana, diorang perlu buat satu surat, dipanggil sebagai surat persetujuan ibu bapa, di mana ibu bapa perlu menandatangani lah surat tersebut. Kita boleh fahami dia sebagai consent form. Daripada sana, apabila ibu bapa sudah tanda tangan, maksudnya diorang sudah bersetuju, di mana RPI itu boleh dilaksanakan kepada anak mereka, ke atas anak mereka lah. Daripada sana, barulah guru-guru boleh laksanakan RPI tersebut. Ya, gitu. Biasanya berapa lama tempo RPI dilaksanakan? Bagi tempo RPI ini kan, rancangan pendidikan individu, guru kelas ataupun guru-guru, mereka akan setkan satu tempo lah untuk murid-murid ini menjalani RPI. Maksud saya murid-murid yang keperluan khas nih. Jadi guru kelas ataupun guru akan diberi tempo dalam masa 3 bulan. Murid-murid itu akan dibagi tempo 3 bulan ini. Yang 3 bulan ini sudah ditetapkan lah. Jadi mereka ini akan tengok, guru-guru akan tengok macam mana RPI ini dapat dicapai dalam masa 3 bulan untuk dorong. Saya bagi satu contoh lah kan. Contohnya, kalau murid-murid ini berkeperluan khas ini tidak pandai membaca. Mereka ini tidak pandai membaca. Jadi orang akan dibagi bahan bacaan lah, yang akan dijadikan sebagai strategi RPI masa itu. Jadi mereka akan dibagi bahan bacaan. Jadi mereka akan dibagi tempo lah dalam masa 3 bulan. Kalau dalam 3 bulan itu sudah membaca kan, maksudnya dalam sudah tercapai kan untuk RPI itu. Tapi maksud saya itu kan mereka sudah capai kan RPI itu. Jadi kalau sudah capai RPI, mereka akan pergi langkah ke RPI yang lain lah. Maksudnya mereka update sedikit. Tapi kalau contoh mereka tidak dapat capai itu RPI itu kan, yang macam bahan bacaan itu, strategi yang dibagi bahan bacaan. Jadi mereka akan ulang semula strategi RPI ini, tapi dengan strategi yang lain. Maksudnya mereka akan diuji dengan strategi yang lain lah oleh guru kelas mereka. Itu saja. Oke, satu pengungsian yang menarik. Jadi
berdasarkan temu bual yang kamu laksanakan di sekolah tersebut, bagaimanakah info yang kamu peroleh itu kamu dapat aplikasikan dalam profesi media sosial khususnya untuk masa depan? Baiklah, kalau bagi pandangan saya kan macam mana RPI ini dapat membantu pekerja sosial pada masa depan. Macam yang kita tahu, kalau kita tengok sekarang kan, ataupun kita tengok ke depan, kerja sosial ini dia berdepan dengan kes-kes yang sangat kompleks, terutama yang melibatkan anak-anak dan remaja, khususnya dalam sistem pendidikan. Jadi di sini rancangan pendidikan itu jadi sangat relevan. Contoh, saya bagi isu tentang kesehatan mental selepas pandemi. Ramai pelajar ini dia berdepan dengan stres, anxiety, tidak motivasi belajar. Jadi dengan adanya RPI, pekerja sosial ini dia dapat bekerja sama dengan guru dan ibu bapak untuk sesuaikan kaedah pembelajaran dan memberikan sokongan emosial. Seterusnya dapat juga membantu pelajar untuk belajar mengikut kemampuan mereka, bukan mengikut standar umum lah. Baiklah, seterusnya saya sendiri juga berkenaan isu keluarga yang berisiko tinggi. Masalah di rumah ini selalunya memberi kesan yang sangat besar kepada para pelajar kan, dan juga prestasi tingkah laku orang. Jadi RPI ini dapat membantu pekerja sosial itu untuk lihat gambaran tentang kehidupan para pelajar itu lah, bukan sekadar mereka akademik, tapi juga emosi dan macam mana tingkah laku dan juga sokongan keluarga orang. Baiklah, secara ringkasnya dari pandangan saya, RPI ini dia membantu kerja sosial pada masa depan dalam memastikan setiap pelajar itu dilihat sebagai seorang individu dan bukan sekadar nombor dalam suatu sistem. Ia juga menjadikan intervensi yang dilakukan oleh para pekerja sosial ini lebih manusiawi dan juga tersusun serta relevan dengan realiti semasa kita. Itu saja dari saya. Kalau pendapat saya pula, saya ringkaskan sejarah. Dalam profesi kerja sosial ini, pengaplikasian RPI dilaksanakan melalui pendekatan kerja case individu, atau kita boleh lebih memahaminya sebagai case work. Kerja sosial berperanan menjalankan penilaian biopsikososial mengenal pasti isu pendidikan, tingkah laku dan persekitaran sosial klien serta dia bekerja sama dengan pihak berkaitan seperti guru, ibu bapa, kaunselor dan agensi sokongan. Melalui RPI, intervensi seperti pengubahsuaian tingkah laku, sokongan emosi, kemahiran sosial dan bimbingan pembelajaran dapat dirancang secara khusus mengikut keperluan individu. Selain itu, RPI menekankan satu, penetapan matlamat yang jelas, dua, boleh diukur, dan yang ketiga ialah realistik. Diikuti dengan pemantauan serta penilaian berterusan terhadap perkembangan klien. Pendekatan ini selari dengan nilai kerja sosial seperti pemerkasaan klien, hak individu, keadilan sosial dan sensitiviti budaya. Itu pendapat saya. Ya, bagi saya kan kerja sosial ini boleh menggunakan RPI untuk menilai keupayaan, kekuatan dan keperluan khusus bagi klien yang ada masalah lah, seperti terutamanya bagi anak-anak yang berkebutuhan khas, baik PIU dan individu yang berisiko, bagi menetapkan plan pembangunan yang realistik dan boleh diukur lah kan. Jadi RPI ini juga berfungsi sebagai alat penyelarasan antara pekerja sosial, pendidik, ibu bapa dan agensi yang berkaitan lah untuk memastikan intervensi itu dapat dihasilkan. Nah, jadi pada masa akan datang integrasi RPI ini kan dengan teknologi digital dan data berserpadu akan meningkatkan lagi pemantauan kemajuan serta keberkesanan intervensi sosial. Jadi secara keseluruhannya aplikasi RPI ini kan memperkukuh amalan
kerja sosial yang beretika, berasaskan bukti dan berorientasikan pemerkasaan klien. Itu saja dari saya. Oke, satu pengungsian yang amat menarik. Jadi melalui perbincangan ini dapat disimpulkan bahwa RPI ini merupakan satu sistem yang amat berguna lah untuk diaplikasikan khususnya kepada pelajar pendidikan khas untuk mengembalikan kefungsian sosial mereka. Oke, jadi profesi kerja sosial ini berperanan sebagai panduan yang sistematik lah kan, untuk bantu klien ubah tingkah laku dan tingkatkan fungsi sosial secara berkesan dan beretika. Oke. Sekian untuk podcast pada kali ini. Kita jumpa di tempat seterusnya. Kita jumpa di segmen seterusnya. Bye.